PT KCIC melalui layanan kereta cepat Wush turut melayani ratusan ribu penumpang selama masa libur Lebaran. Baik bagi warga yang melakukan perjalanan mudik maupun liburan dari stasiun KCIC Halim, Makassar, Jakarta Timur menuju Bandung, Jawa Barat atau sebaliknya. Banyak penumpang memilih menggunakan Wush untuk menghemat waktu perjalanan dan menghindari kemacetan di jalur tol. Selama liburan Lebaran, PT KCIC mencatat total 341.100 penumpang. Volume penumpang tertinggi terjadi pada H+5 Lebaran, dengan 23.500 orang. Rute Halim Padalarang, PP menjadi yang paling padat, dengan 224.420 penumpang. Diikuti rute Halim Tegaluar Sumarekon, PP dengan 92.474 penumpang. Kereta cepat Wush menjadi pilihan utama masyarakat selama masa angkutan Lebaran 2025. KCIC mencatat sebanyak 341.100 orang menggunakan layanan Wush untuk bepergian dengan cepat, nyaman, dan meninggalkan kemacetan. Puncaknya terjadi pada 6 April 2025 atau H+5 Lebaran, dengan total 23.500 penumpang dalam satu hari yang menggunakan Wush. Selain digunakan untuk mudik, Wush juga dimanfaatkan untuk liburan keluarga ke Bandung, Jakarta, dan juga Karawang. Bahkan, banyak penumpang dari berbagai daerah di Indonesia yang datang khusus untuk merasakan pengalaman naik Wush pertama kalinya di masa liburan ini. Kami mengucapkan terima kasih kepada seluruh penumpang yang telah mempercayakan perjalanan libur Lebarannya bersama Wush, serta kepada seluruh pihak yang telah mendukung kelancaran layanan, dan semoga Wush tetap menjadi pilihan transportasi andalan kepada masyarakat ke depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Kata Per Kata. Berita informasi yang telah kita saksikan adalah pencapaian kereta cepat Wush Jakarta-Bandung di tahun 2025. Menurut berita yang beredar, proyek kereta cepat Jakarta-Bandung atau yang lebih dikenal dengan Wush, mengalami kerugian yang dialami oleh PT Wijaya Karya Persero pada tahun 2023. Namun menurut reaksi warganet negeri Malaides, pemasukan dari penjualan tiket penumpang kereta cepat Jakarta-Bandung, warga Malaides lah yang menyelamatkan kereta cepat Indonesia. Mereka juga bernarasi kalau mahalnya tiket kereta cepat Wush tidak cocok untuk pasar domestik masyarakat Indonesia. Mereka, warga Malaides, seakan-akan merendahkan kemampuan warga Indonesia untuk membeli tiket kereta cepat Wush. Bahkan menurut warga Malaides, penumpang dari negaranya lah yang telah menyelamatkan kereta cepat Jakarta-Bandung dari jurang kebangkrutan. Seperti itulah narasi cara berpikirnya warga Malaides, yang seolah-olah mereka butuh pengakuan, jikalau mereka turut andil dalam perkembangan untuk meningkatkan pendapatan kereta cepat yang ada di Indonesia. Kereta api laju Indonesia, tapi yang naik ramai-ramai orang Malaysia. Kereta api laju Wush, projek Mega Indonesia. Tapi yang support awal-awal bukan rakyat sendiri. Daripada 200.000 penumpang antarabangsa, lebih 40% adalah orang Malaysia. Tapi mesti korang tertanya-tanya, kenapa rakyat Indonesia tidak menaikinya? Satu, sebab harga tak murah. Kedua, jaraknya tak jauh sangat. Lagi satu, sebab akses ke stesen macam susah dan leceh. Jadi diorang lebih prefer naik bas ataupun tren biasa. Yang sanggup naik? Orang Malaysia. Suka test tren laju, konten TikTok, feeling-feeling luar negara gitu. Kitalah yang bagi nyawa kat Wush masa awal ni. Tak sangka kan? Tren paling laju Indonesia diselamatkan oleh pelancong paling rajin naik, orang Malaysia. Jemput ikuti saya untuk lebih kisah yang menarik. Korang tahu tak situasi kewangan kereta api Wush Indonesia sekarang tengah terombang-ambing. Penyelamatnya adalah rakyat Malaysia sendiri. Rupanya, tanpa duit pelancong Malaysia, kereta api cepat milik Indonesia ini mungkin sudah bangkrut. Bayangkan apa yang akan berlaku pada kereta cepat ini jika penumpang dari Malaysia stop naik Wush. Adakah Wush boleh tahan? Jadi ceritanya begini, Wush ni train laju dari Jakarta ke Bandung. Kononnya projek Mega dengan kerjasama Indonesia, China. Tapi dalam diam rupanya mereka tengah struggle teruk. Syarikat KCIC yang handle Wush dah rugi 1 bilion untuk setengah tahun 2024 je. Banyak gila kan? Mereka sebenarnya tengah terbeban dengan hutang pembinaan yang super tinggi. Yang paling parah, PT Kereta Api Indonesia, syarikat kerajaan Indonesia yang terlibat dalam projek ini, terpaksa tanggung beban hutang yang gila-gila. Bayar faedah pinjaman tu pun dah buat poket kering. Mana tak struggle kalau macam ni? Dan sekarang, shocking fact ni adalah
lebih 200,000 pelancong Malaysia dah naik Wush dan kita jadi sumber utama pendapatan mereka. Sampai ada netizen Indonesia sendiri cakap, kalau tak ada pelancong Malaysia, confirm Wush akan bankrupt. So, situasi ini tunjuk betapa pentingnya hubungan kedua-dua negara ni. Memanglah Wush tu jadi lambang kemajuan negara jiran, tapi secara diam-diam, kitalah yang bagi mereka sokongan kewangan. Hubungan ekonomi antara Malaysia, Indonesia lagi penting dari yang korang sangka. Kalau korang pernah naik Wush, jom share pengalaman korang kat komen. Bagi yang belum try, mungkin dah masa nak support jiran kita sambil enjoy teknologi yang cool ni. Jangan lupa follow Vocat untuk lebih banyak berita-berita menarik. Rakyat Malaysia tanpa sedar menjadi penyelamat kepada projek Kereta Pelaju Indonesia Wush yang menghubungkan antara Jakarta dan juga Bandung. Wush ni antara projek kebanggaan Indonesia. Sebab apa? Sebab ini merupakan kereta pelaju pertama di Asia Tenggara. Sejak mula beroperasi pada Oktober 2023, lebih 200,000 penumpang antarabangsa dah naik train ni dan majoritinya datang dari Malaysia. Projek ini juga sebahagian daripada inisiatif Mega Belt and Road China dengan kos pembinaan sekitar 34 bilion ringgit, dan sekarang ni Wush dalam keadaan yang agak terhimpit kerana hutang dan juga kos faedah. Mengikut rekod kewangan dalam separuh pertama 2024, kerugian Wush adalah melebihi 1 bilion ringgit. Apa pendapat anda? Kalau tak ada pelancong Malaysia, kereta api laju Wush dekat Indonesia tu boleh bankrupt ke? Okey, jom kita jawab persoalan ni dengan fakta dan data. So, baru-baru ni kecoh lah cerita pasal kereta api laju Wush dekat Indonesia yang dikatakan tengah hadap masalah kewangan tapi masih lagi diselamatkan oleh pelancong terutamanya daripada Malaysia lah. Akan tetapi sebelum tu, jom kita cerita sikit lah pasal Wush ni Wush ni dia adalah satu projek kereta api yang berkelajuan tinggi lah dan juga yang pertama dekat Indonesia. So, jalan dia adalah daripada Jakarta ke Bandung dengan masa perjalanan sekitar dalam 45 minit hingga 1 jam macam tu lah. Tapi kalau kau naik kereta, dia adalah makan masa dalam 3 hingga 4 jam. So, projek ni dibuat di atas kerjasama China melalui inisiatif Belt and Road dan dia telan belanja lebih kurang dalam 34 bilion ringgit lah. So, apa masalah utama kereta api laju Wush ni? Dia sebenarnya masih lagi tak dapat tampung kos yang tinggi yang cecah sekitar 34 bilion lah. Dan 34 bilion ni sebenarnya dia adalah satu bajet yang sangat tinggi dan jauh daripada sasaran asal iaitu 20 bilion. Jadi setakat ni apa yang berlaku ialah dia punya hasil dia masih lagi tak dapat nak tampung kos operasi lah. So dengan kata lain dia rugi. Jadi buat masa ni kerugian ni ditanggung oleh siapa? Dia ditampung oleh dana kerajaan dan juga pinjaman luar. Jadi betul ke rakyat Malaysia ramai naik kereta api ni? Kalau kita tengok sejak Wush ni beroperasi secara komersial pada Oktober 2023, lebih 200,000 penumpang asing yang telah gunakan perkhidmatan kereta api ni lah. Dengan pelancong Malaysia menyumbang sekitar 85,000 orang. Dan ini juga menunjukkan bahawa pelancong Malaysia ni adalah penyumbang utama di dalam jumlah penumpang asing. So, jawapannya memang rakyat Malaysia paling ramai support kereta api laju ni. Ramai rakyat Malaysia ni dia guna Wush sebab dia dapat jimatkan masa bila pergi Bandung daripada Jakarta. Daripada berjam-jam naik atas jalan raya tu, lebih baik duduk dalam train dan 1 jam je sampai lah. Dan ni persoalan yang kedua adakah sokongan rakyat Malaysia ni menyelamatkan Wush daripada rugi? Jawapannya tidak, sebab walaupun kehadiran pelancong Malaysia ni dia bantulah naikkan jumlah penumpang, akan tetapi Wush masih lagi rugi. Pada separuh pertama tahun 2024, KCIC melaporkan kerugian sebanyak 1.06 bilion ringgit dan ujuran kewangan pada tahun 2023 menjangkakan defisit sebanyak 955 juta ringgit. Cuma kehadiran pelancong daripada Malaysia ni dia dapatlah mengurangkan kerugian ni. Dia lebih teruk kalau pelancong Malaysia ni tak support. Kesimpulannya walaupun kereta api Wush ni dia adalah simbol kemajuan dan prestige untuk Indonesia, tapi hakikatnya dia masih lagi sangat perlukan sokongan luar lah untuk survive. Dan Malaysia pula jadi penyelamat utama untuk mengurangkan dia punya kerugian tu. Tapi kalau pergantungan ni
terlalu tinggi, satu hari nanti Whoosh mungkin boleh bertukar menjadi... Seperti itulah reaksi warga Malaides, yang memberikan narasi bahwa, merekalah yang menyelamatkan kereta cepat Indonesia. Ya, memang, penumpang asing terbanyak yang menaiki kereta cepat Whoosh adalah orang Malaysia. Tapi bukan berarti bahwa orang Malaysia lah yang menjadi juru penyelamat kereta cepat Whoosh, dalam meningkatkan pendapatan penjualan tiket. Mereka yang datang ke Indonesia untuk menikmati kereta cepat Whoosh, tapi mereka sepertinya haus akan sebuah pengakuan dan validasi, atas andilnya mereka dalam meningkatkan pendapatan kereta cepat Indonesia. Jika seluruh masyarakat di seluruh negara, memiliki pemikiran seperti warga Malaides, yang menyombongkan diri, bahwa karena adanya kunjungan mereka, maka untuk sesuatu apapun itu bisa mendapat keuntungan, adalah berkat dirinya. Jika demikian, maka seluruh masyarakat dunia pastinya akan sangat berisik sekali. Cukup sekian video kali ini. Terima kasih. Sampai jumpa lagi.